Okey, kali ini saya akan tunjukkan macam mana kita nak upgrade lagi aplikasi ERPH kepunyaan kita. Okey, kejap. Okey, kita akan masuk dalam My App yang kita buat semalam. Contohnya aplikasi sekolah menengah. Untuk memudahkan cikgu-cikgu print dan tampal ke, masukkan dalam file ke, kita akan buat carian mengikut nama guru. Okey, contoh lah. Contohnya, UX, kita masukkan satu lagi iaitu guru. New view. Okey, kita buat sini ialah guru ataupun apps guru. Okey, apps guru. Yang ni kita nak app ERPH. Kita gunakan sebagai deck. Seterusnya kita turun bawah. Grouping. Dia ada grouping. Klik grouping, number row kita tukar kepada nama guru. Nama guru, dia keluar nama gurulah. Add. Dan okey, nama guru, ni dah okey ni. Rasa cukup dah. Kalau kita nak buat minggu pun boleh. Tambah. Okey. Save. Bila kita save, senarai nama guru yang telah membuat pengisian akan dipaparkan. Jadi kalau cikgu tu dah buat dua kali, ada dua lah. Dan kita nak buat, okey contoh eh, Sarik. Ada baru satu. App guru ni, contohnya Mizi, baru ada satu. Elmi, baru ada satu. Bergantung kepada berapa. Okey, saya buat satu lagi lah. Contohnya menu ERPH, satu lagi saya buat. Ni saya pakai masukkan je. Nama kelas, subjek, bidang teras, kemahiran. Mana-mana lah. Okey, saya buat sampai situ je. Bila kita buat, contohnya ada dua laporan yang kita dah buat. Bila kita masuk dalam nama kita, dia akan ada dua lah. Yang ketiga, boleh lihat. Ni yang pertama dan yang ni yang kedua. Untuk minggu yang ketiga. Okay, kita dah buat tadi nama guru dan minggu. Kalau tak nak minggu, nama guru saja. Okay, dalam app guru ni, table. Table macam ni paparan dia. Kalau deck, macam ni. Bergantung pada yang kita pilih lah, table ataupun deck. Okay, kalau nak nama minggu tadi, ataupun subjek. Ni paparan untuk melalui subjek. Okay, dia akan keluar minggu dan subjek. Based kepada yang cikgu buat. Subjek atas, minggu bawah. Kalau tak nak, tukar je kepada tambah lagi. Contohnya kita nak tambah lagi. Add lagi. Add. Yang ni based kepada apa? Minggu. Subjek. Bergantung kepada kita lah. Subjek. Subjek. Mana subjek? Ataupun tingkatan. Mana subjek ni? Hari, tarikh, minggu. Oh, subjek dah ada, patut pun tak keluar tadi. Okey, kalau kita lihat, okey, subjek ada matematik, ada geografi. Dan kita boleh lihatlah. Okey. Okey, cara nak upgrade lah. Ni saya yang asalnya tak upgrade lagi, tapi kalau dah saya upgrade kat sini, kalau cikgu copy, dia akan auto upgrade sekali lah app guru ni.
Okey, dan app grow ni kita nak letak tepi sebelah kanan. Contoh eh, klik pada right mouse. Klik. Dia akan tukarlah. Save dulu. Dia akan tukar paparan app grow di sebelah kanan, menu di sebelah kiri. Okey, kita tunggu ya. Dia syncs. Okey, belum lagi kan. Kita tukar pula menu ni letak di sebelah kiri. Guru cari menu, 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 menu. Ah, menu ni letak di sebelah kiri. Left mouse. Okey. Kita tukar kedudukan. Save. Seterusnya, okey, icon ni nak cantikkan sikit, kita boleh tukar icon. Icon kita nak buat contohnya icon guru. Okey. Kita pergi bahagian app ni, app guru. Scroll down, dia ada display. Ha, ni kita carilah contohnya people. Okey, dah ada. Ha, kita pilihlah mana-mana yang kita nak. Contoh eh. Klik. Dia akan bertukar ni. App guru. Save. Kalaulah contohnya ada 30 orang cikgu telah buat pengisian, akan ada 30 lah dalam ni. Okey. Saya refresh. Kita lihat paparannya. Okey. Sekarang ni dia keluarkan analisis dahulu. Kalau kita lihat menu, tak ada. App guru pun ada mengikut nama. Senanglah cikgu nak pilih untuk cetak laporan masing-masing. Contoh eh. Okey, dia ada mengikut subjek. Dalam subjek ni dia akan ada minggu-minggu-minggu lah. Okey, yang telah kita buat tadi. Ini contohlah geografi. Klik, kita boleh print. Ni boleh print, boleh di print. Cuma yang ni saya tak buat lagi tadi. Boleh edit eh. Sama ada edit di bahagian ni ataupun edit dalam app kita. Okey, itu adalah contoh macam mana kita nak upgrade lagi. Ada lagi cara nak upgrade yang lain. Boleh upgrade lagi. Contoh, ada lepas ni saya akan buat beberapa contoh untuk kita upgradekan lagi ERPH kita. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.